Di Serega tu sungai. Kita temu aja. Pas ada kita jumpa tu macam tertarik, tertarik. Lepas kita terdalam minta nombor. Kita tahu nak siapa kau setahun ni. Dia ingat kau Main-main. Main-main kan. Jodoh kata dia. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I? Iyalah, comel tu memang comel tu. Kalau tak comel lagi kita nak deh. Lepas tu dia pihak kita lah. Dia tak halek. Dia tak halek apa kita nak buat. Itulah yang kita minat cara dia. Jadi kita main tu, dia nak lipat kita. Duk mana mari nak makan KFC. Kita mari kat Pulau J. Lepas tu accident. Lepas tu pergi balik tu. Petal di sana dia pergi ukut lah. Sebab you match you match. Walaupun you muda pada Farah tu dia match. Cara dia kecek ke apa. Cara dia kecek dengan orang tua. Ada lah sikit. Dia ada seombong dengan Farah. Farah nak surga tu pun you mari. Surga you pun mari. Dia akan ada setiap saat. Yeay, Farah dah kahwin. Still beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take. Jangan lupa pula ke mamu ni. Mudah ni kalau jangan lupa aku pula. Tahniah lah, selamat pengantin baru. Semoga bahagia selalu. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Adam Haji Awang. Ya, saya. Saya kahwinkan dan saya nikahkan akan dikau akan Nur Farah Dahiyah binti Muhammad Faizal yang telah berwakil wali bapanya kepada saya dengan mas kahwinnya sebanyak RM7,000 tunai. Saya terima nikahnya Nur Farah Dahiyah binti Muhammad Faizal dengan mas kahwinnya sebanyak yang tersebut. Alhamdulillah. Sama pengantin baru buat kakak dan Zaki, semoga bahagia selalu sampai kakek anak. Ibu tak ada apa-apa nak ucap. Semoga kakak kekal bahagia tak ada cucu, amin. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000. Burung serindik terbang melayang jatuh ke tanah mencari padi. Emas ringgit Zaki tak sayang, asalkan Farah bertahta di hati. Baik, buat kedua-dua mempelai kita, Zaki dan juga Farah, selamat melayari bahtera rumah tangga. Ya, kita doakan buat kedua-duanya dikurniakan zuriat yang soleh dan solehah. Kita doakan berkekalan hingga ke jannah untuk mereka. Tahniah dan juga syabas buat kedua-dua staf STS. Selamat pengantin baru. Siapa lagu Matek? Kakak tiga jangan lupa tengok orang kita kat top model. Sorry tu. Sedih mati. Kak Ira, wakil Abah dengan Umi mengucapkan selamat pengantin baru kepada Farah dengan Zaki. Semoga bahagia ke akhir hayat. Nanti masuk kerja esok lusa ni, tak boleh dating deh walaupun pengantin baru. I love you for 1,000 Kita harap hubungan ni kekal selamanya lah. Pengorbanan kita, ujian kita tu kita sanggup tepus sama dengan dia.
Roseh lah macam baru jalan kalau boleh nak siapa mati kata. Semoga kita kekal lah sampai bila-bila. Tak silap macam apa biar agak jalan gitu. Sebab kita pun sebelum ni kau ni banyak ujian juga. Jadi kalau boleh ni ujian tu yang jadi kesenangan juga lah. Ada hikmah lah sebalik tu. Balik. Gitu. Dah.